DDE TV KPM Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah. Baiklah, inilah dia sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ini saya nak tanya kepada calon-calon SPM yang mengambil mata pelajaran menservis peralatan penyujukan dan penyamanan udara. Mana dia cuba angkat tangan sikit? Ui, ramai daripada Selangor, ada Johor, ada daripada Perak terutamanya SMK Kampar tu. Wah, seronok. Ha? semua. bukan apa, kerana anda cukup bertuah, kerana kejap lagi kita akan bersama dengan seorang guru yang akan mengajar kita dalam mata pelajaran ini. Hmm, siapakah beliau ini nak tahu? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. itulah dia. Ha, saya pasti murid-murid semua dah tahu dah. Ah, cikgu ni kalau ajar bagi mata pelajaran ini, beliaulah orangnya. Ha, tapi sebelum itu, saya memperkenalkan guru yang akan mengajar kita. Terlebih dahulu saya nak memperkenalkan juru bahasa isyarat kita iaitu cikgu Bohori kita. Assalamualaikum. Cikgu Bohori apa khabar? Alhamdulillah sentiasa segak dengan cermin matanya. Baik. Okey, baiklah. Ha, inilah dia yang saya masukkan tadi. Uh, guru daripada SMK Kampar Perak, Cikgu Faridah kita. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, Cikgu agak uh, macam um, nervous ke, Cikgu? Okey je. Okey je. Okey, Cikgu. Ini sebelum kita nak tahu bab apa yang kita belajar bagi mata pelajaran ini kan. Katanya Cikgu ada membawa anak-anak murid Cikgu daripada SMK Kampar. Betul ke, Cikgu? Ada. Siapanya? siapa siapa? <laughs> Students saya. Ah, ha, silakan cikgu kenalkan mereka. Okey, ah uh, kat sini saya ada bawa <tuk> empat orang pelajar daripada SMK Kampar. Okey, kalau nampak daripada kanan atas, Mhm. Okey, a Mifzal, <tuk> Okey, sebelah uh, kiri. Okey, sebelah kiri kita adalah Askolani. Okey. Okey, yang bawah, comel-comel tu, <tuk> Solihin. Okey. Okey, yang handsome sebelah tu, uh, Afiq Iskandar. Ah, inilah dia murid-murid daripada SMK Kampar Perak. Betul cikgu? Ah, betul. Ya, boleh tak saya nak minta semua senyum sikit? Oi, belum apa-apa, belum start lagi nak belajar semua muka dia. Hmm. <laughs> Sabar, bawa bertenang baiklah itulah murid-murid yang akan bersama dengan kita untuk sukses SPM 2022 kali ini. Tapi sebenarnya Cikgu Faridah, saya nak tanyalah kan sebenarnya kita nak belajar bab apa, apa bagi mata pelajaran menservis peralatan penyejukan dan penyaman udara ni Cikgu? Okey kita mula. Okey hari ini saya akan sampaikan modul 8 iaitu sistem kawalan. Okey untuk pertamanya Okay, murid perlu memahami apakah sistem kawalan. Sistem kawalan terbahagi kepada dua, iaitu sistem kawalan manual dan juga sistem kawalan automatik. Okay, jadi kita pergi dulu kepada sistem kawalan manual. Okay, murid-murid uh, perlu tahu komponen-komponen yang terdapat dalam sistem kawalan manual. Jadi okay. di sini yang pertama ini adalah fuse cartridge. Mm -hmm. Okay, seterusnya adalah fuse dawai. Okay dekat sini fuse cartridge dan fuse dawai berfungsi untuk memutuskan litar jika terdapat lebihan arus mm -hmm. okey okey kita pergi terus ya okey seterusnya adalah komponen Swiss penghidup talian terus okey apa benda tu ha. ni okey so kalau biasa kita nampak ada button merah dengan button hijau, hijau. okey so kalau dekat sini Swiss penghidup talian terus ni biasanya ada yang panggil DOL starter ada yang panggil doll starter ada juga macam tu. Oh okay. ha, okey. Okey. Jadi dekat sini kita nampak apa isi dalam perut uh, penghidup talian terus tu mm -hmm. adalah geganti beban lampau. Okey. Fungsi dia adalah untuk memutuskan litar jika terdapat lebihan beban. Okey. Okay. Seterusnya penyentuh magnet. Mm -hmm. Yang ini fungsi dia akan menukarkan normally open dan juga normally close. Oh. Okey, dia macam jambatan lah sebenarnya untuk menyambungkan arus tu daripada A ke B. Okey. Okey, okay, kita terus. Okey, seterusnya ada lagi ya. Hmm. Dalam badan dia tu, okey, ada suis tekan tutup di mana okay. kalau kita nak onkan dia, kita kena tekan warna hijau ni. Betul. Okey. Kalau kita nak tutup pula, kita kena tekan suis tekan buka. Oh, ha, macam tu. Okey, okay, kita pergi terus lagi? Boleh. Boleh. Uh -huh. Okey. Seterusnya Uh, ada lagi sebenarnya sistem kawalan manual mm -hmm. okey uh, laras suhu okey laras suhu ni dia akan menyambungkan litak okey contohlah akmal kan mm -hmm. akmal nak uh, setting suhu dekat dalam bilik ni katakan 25 darjah Celsius okey okey tapi fungsi laras suhu ni dia akan rasa persekitaran dalam bilik ni dah capai ke belum 25 darjah Celsius ada sensor. Ah ya, dekat hujung tu dia ada rasa. Okey, so bila dah capai 25 darjah Celsius, otomatik dia akan putuskan bekalan elektrik. Ah. Ah, tapi kalau dia rasa masih lagi panas dekat ruang ni, uh -huh. dia akan menyambungkan litar itu semula. Oh. Jadi pemampat akan berjalan selepas tu. Oh. Ah. Okey. Baru saya tahu cikgu. Ah. <laughs> Okey, uh -huh. kita terus ya. Mhm. Uh -huh. Okey, seterusnya adalah geganti yang ini menyambungkan litar dengan menggunakan secara elektromagnetlah. Okey. Okey, kemudian jenis Swiss ada tiga jenis Swiss yang murid perlu tahu iaitu Swiss togel ataupun togol. Okey, kemudian Swiss tekan buka. Okey, dan akhir sekali adalah Swiss tekan tutup. Okey. Okey, seterusnya yang ini adalah kunci kejayaan setiap murid untuk melakukan semua pengujian terhadap komponen-komponen tadi. Okey. Okey, jadi dekat sini murid-murid mesti mengingati kata-kata kunci yang telah saya berikan. Mm -hmm. Okey, kita pergi satu persatu. Yang pertama, okey, laraskan jarum penunjuk pada kedudukan infinity. Jadi dekat sini kalau murid boleh nampak apa yang saya bolkan. okey, jarum penunjuk mm -hmm. nampak saya bolkan? dan juga infinity. Mm -hmm. Boleh nampak kan? Okey jadi untuk langkah yang pertama murid mesti kena ingat jarum penunjuk infinity. Oh. Okey. Dekat sini uh, saya pergi ya. Ah. <laughs> Okey. Uh, jadi langkah pertama jarum penunjuk mesti pada kedudukan infinity. Okey sebab kita oh. nak dapatkan bacaan yang tepat. Okey boleh. Okey. Jadi cikgu maksudnya waktu pengu, apa pengujian ni kan kita Aha. nak laraskan jarum tu guna apa? Okey bagus soalan Akmal. Okey. So bila kita nak laraskan jarum penunjuk pada kurang infinity ni kita hmm. kena menggunakan pena ujian. Okey dalam bahasa Inggeris test pen lah. Okey oh. kat mana nak laraskan tu? Kat situ. Ah, kat mana? Kat mana? Kat ah, mana? Yang, yang tu. Mana mana satu? Ah, ha, dah sampai dah. Ah, sini. Itu dia. okey, situlah Aa, kawasannya. okey. Okay. Boleh kita pergi kepada langkah yang kedua. Murid-murid tolong ingat, boleh ingat ke? Ah, murid-murid dia senyum <laughs> je. Ah, ha. boleh ingat? Apa yang kelakar sangat tu. <laughs> okey, langkah pertama tadi ingat tau, jarum penunjuk pada kedudukan Aa, infinity. Okey, kita pergi langkah yang kedua, iaitu laraskan swiss pilihan pada kedudukan ohm. Okey. Okay. Swiss pilihan tu dekat mana? Siapa boleh bagi tahu saya? Hmm. Ha, siapa siapa nak jawab Swiss pilihan dekat hmm. mana? Bentuk yang macam mana? Ada okay. siapa yang nak jawab? Ada sesiapa? Ah, saya mungkin... sebut nama lah kot. Ke? Boleh cikgu, silakan. Boleh. Ha -ha. Boleh ya? Okey, saya nak Iskandar lah, Iskandar. Okey, silakan Iskandar. Mana Iskandar? Ya, nama saya Muhammad Afiq Iskandar bin Razam. Ya. Yeah. Ah. Uh, Tunjukkan Om Rada. Swiss pilihan. Ada Ah, Swiss pilihan. Ah. <laughs> ya ke ni? Yo. Ayo. Check out betul-betul. Ya uh, nak ni. Uh. <coughs> nak saya tunjuk ke? Dekat ah uh, uh, uh belah kanan ni tu. Ya. Bawah ni ke? Ha. Uh. Bukan-bukan. Dia atas atas atas. Dekat meter belah kanan Yo. Ni Swiss pilihan. Swiss pilihan. Iskandar. Oh, uh. Oh, Swiss pilihan. Mama, mama, Ah, bawah aku. Uh. Yang mana? Yang nah, yang, yang bawah belakang, bawah belakang kanan cikgu. Bawah belah kanan. Bawah belah kanan uh. kat Iskandar. Hmm, Iskandar uh. ni saja je buat lawak tau. Uh. Yang ini ke? Yang ini ke Iskandar? Ha. Ah. Uh. Yang itu ke? Yang ini ke ataupun yang ini? Yang atas kanan tu, yang atas kanan uh. tu. Atas kanan saya. Ha. Eh, awak ni. <laughs> oh, awak oh, ikut pula jawapan Abang Akmal. Eh? <laughs> Okey, saya tunjuk terus. Okay, eh. Ya. Silakan cakap. Swiss pilihan yang ini. Yang besar tu. Ah, ha, Yang bulat ni. Kalau kita nampak dekat sini, ha. ada ACV, DCV, ha. DCA dan juga OM. Jadi, kita kena laraskan Swiss pilihan pada kedudukan Oh. Okey. Okay. Baik. Ha. Saya rasa cikgu kita tak boleh nak salahkan Iskandar sebenarnya. Sebab hidung dia tersumbat-sumbat. Sebab tu dia selalu kata gatal gau-gau hidung dia cikgu. Okey tak apa. Uh -uh. Nanti lepas ni mungkin Iskandar boleh jawab soalan saya. InsyaAllah. Okey okay, okay, kita, kita terus. Ya. Mm -hmm. Okey langkah yang ketiga. Sentuhkan prok merah dan prok hitam dan laraskan jarum penunjuk kepada kedudukan mm -hmm. kosong ohm. Okey. Okay. Jadi dekat sini untuk langkah yang ketiga murid kena ingat. Sentuh prok merah hitam jarum kosong ohm. Oh. Ha. Okey. Saya ulang balik sentuh prop merah hitam jarum kosong ohm atau kita boleh terus kepada lakukan pelarasan sifar. Itu secara pendeknya lah. Tapi okay. saya nak murid memahami kedua-dua penyataan itu. Okey, boleh hmm. ya? Boleh ya semua? Boleh, murid-murid. Okey, langkah yang keempat. Okey, sentuhkan prop merah uh -huh. dan prop hitam pada komponen yang hendak diuji kata kunci adalah sentuhkan prop pada komponen maknanya okay. meter pelbagai dah bersedia untuk lakukan pengujian uh -huh. okey akhir sekali okey perhatikan jarum dan rekodkan bacaan okey okay. jadi dekat sini murid kena ingat perhatikan jarum dan rekodkan bacaan tapi tapi ada tapinya mm -hmm. okey penentuan nilai hasil pengujian adalah bergantung kepada komponen yang hendak diuji jadi contoh katakan fuse kan okay. fuse cartridge tadi dia adalah untuk mengalirkan arus elektrik daripada a ke b mm -hmm. betul okey jadi dekat sini macam mana kita nak tahu nilai yang menentukan fuse cartridge tu dalam keadaan baik ataupun tidak mm. ha jadi dekat sini uh, ada dua kemungkinan bacaan satu adalah tiada bacaan ataupun uh, infinity Infinity ini membawa maksud rintangan yang terlalu besar. Oh. Hmm. Okey. Jadi dekat sini bila rintangan yang terlalu besar, Aha. contohlah rintangan saya ke sana terlalu besar, boleh tak saya sampai ke Akmal? Insya-Allah, kalau niat yang betul boleh tu. Tidak. Kalau tidak boleh. <tid> <tid> okey, okey. Okey, saya ulang balik Akmal eh. Ya. Rintangan yang terlampau besar untuk saya sampai ke Akmal. Okey. Okay? Jadi arus arus elektrik boleh pergi tak dekat Akmal? Tidak boleh sama, sama juga sekali. dengan keadaan fuse tadi. Kalau fuse tu dalam keadaan rosak, hmm. maknanya jalan nak lalu arus elektrik tadi tu memang susah sangat. Ha, jadi bacaan dia adalah infinity ataupun tiada bacaan maksudnya jarum tu tak naik. Oh okey. Okay. Tapi kalau contoh kata uh -huh. uh, kita dapat nilai kosong ohm uh -huh. maksudnya kosong ohm kosong rintangan. Kosong oh. rintangan, tiada halangan. halangan. Jadi untuk saya sampai ke akmal boleh ke? Ha macam itulah. Ah. cita dia. Okey, okay, habis. Baik cikgu. Ah, sementara nak tunggu cikgu sampai ke sini cikgu, kita nak berhenti rehat. Pada momen semua jangan kemudian selepas ini, kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. DD TV KPM DD TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Faridah kita. Cikgu, jom kita sambung kita ke punya kelas kita Cikgu. Silakan. Okey, kita sambung. Uh -huh. Okey, kita pergi kepada soalan contoh yang berkaitan dengan sistem kawalan manual. Okey, kalau kita nampak dekat sini, berikut adalah penyataan langkah kerja menguji pelindung beban lampau. Okey, bagi penyaman udara pisah yang tidak mengikut urutan. Okey. Uh -huh. Jadi dekat sini kalau kita nampak dekat sini kita terus ada uh, kuncinya adalah langkah kerja menguji menguji pengujian. Saya dah bagi tahu tentang murid-murid dah belajar tentang pengujian. Jadi dekat sini tak ada masalah untuk murid menjawab. Okey. Okay. Jadi dekat sini ada A B C D dan E jadi murid-murid perlu menyusun langkah yang pertama sehinggalah terakhir. Okey, jadi dekat sini saya nak murid bantu saya untuk jawab soalan. Boleh ke? Boleh, Cikgu. Okey, ada yang volunteer. Mm -hmm. Jawapan? Ada sesiapa nak cuba untuk menjawab soalan contoh ini? Kalau ada, boleh angkat tangan. Jawapan untuk langkah satu. Okey, untuk memulakan pengujian. Ya. Yeah. Ha. Ha. Ke nak saya sebut nama? Oh, tak ada, ya. Ha. Cikgu, silakan. ah ha, Mifzal. Ha. Okey, Mifzal, bagus. Okey, silakan. Langkah Jawapan pertama. Jawapannya E, Cikgu. Wuih. Terus. Bacalah dulu A, B, C, D, E itu oh, apa, Yop. Ada. Okey. Okay. Nervous. Oh, hey, jangan <laughs> nervous. Okey. Melaraskan jarum petunjuk pada kedudukan in, in, in infinity uh -huh. menggunakan pintar penguji. Pena ujian. Pena ujian. Pena ujian. Penal ujian. ujian. Okey, betul. Okey, okay. jawapan yang pertama adalah E. Betul, Mifzal. Uh -huh. Okey. Jadi dekat sini macam saya kata ingat balik jarum penunjuk kedudukan infinity itu adalah langkah yang pertama bila murid dapat ingat yang tu mesti murid dapat menjawab langkah yang pertama seterusnya langkah yang kedua nak saya sebut nama ke ha, bolehlah cikgu bolehlah kan ha, asko asko masko sila asko jawapannya melaraskan pilihan meter berbagai pada kedudukan om jadi hey, jawapannya jawapan okey betul jawapan dia adalah Eh okey melaraskan swis pilihan meter pelbagai pada kedudukan ohm. Jadi macam saya kata tadi, kata kuncinya adalah swis pilihan kedudukan ohm. Okey. Langkah yang ketiga, boleh ke saya nak minta Solihin? Bagi okay, sila Solihin. punya menyentuh kedua-dua plot meter pelbagai dan membuat pelarasan sifar. Okey, jadi jawapannya adalah Okey, betul, pandai Okey, menyentuh kedua-dua prop meter pelbagai Dan membuat pelarasan sifar Okey, jadi dekat sini Ingat perkataan Sentuh kedua-dua prop jarum sifar kosong ohm Okey, seterusnya langkah yang keempat Nak Iskandar boleh? Silakan Iskandar Menyentuh, prob meter pelbagai pada terminal beban lampau B. Ah, oh. Okey, betul. Okey, seterusnya jarum bersedia untuk lakukan pengujian. Okey, uh -huh. akhir sekali siapa nak bagi jawapan? Ha, okey Askar. Ah, okay, asko. Uh, mematikan jarum penunjuk untuk menentukan perlindungan beban lampau rosak atau tidak. Okey, betul. Uh, jawapan Okey, betul D jawapan dia. Okey. Okey, jadi dekat sini murid-murid mesti mengingati semua kata-kata uh, kunci yang telah saya berikan. Okey, uh -huh. automatik murid akan dapat menjawab soalan. Okey, tapi Akmal, ya. contoh ya, contoh ya. Saya bagi jawapan kedudukan A e dan E cuba tukar tempat. Okey, hmm. dekat sini kalau kita nampak melaraskan suis pilihan meter pelbagai pada kedudukan O. Okey, okay, kita buat dulu yang itu kemudian baru kita melaraskan jarum penunjuk hmm. pada kedudukan O menggunakan pena ujen. Berdosa ke tidak? Hui. <laughs> Takut saya nak jawab soalan tu cikgu dosa <laughs> ke tak. Maksud saya boleh ke tidak? Ah, ah okey. Hmm, mungkin kita tanya kepada Iskandar boleh ke tak? Iskandar. Is Iskandar boleh ke Iskandar? Hmm. Uh, boleh cikgu? Boleh. Ha. Okey, biar saya terangkanlah Aha, kenapa kan. Saya, <laughs> sebab apa Iskandar? <laughs> biar saya terangkan Okey. Dia sama juga macam contohlah saya bagi perumpamaan eh. Okay. Kita nak buat ayam masak kicap. Oh <laughs> sedap kan. Okey, kita kena potong bawang merah, bawang putih, hmm. halia kan. Okey. Tapi kalau saya nak potong halia dulu, hmm. berusakah? Eh tak cikgu. Tidak. Sama ha. so, kalau saya nak potong bawang merah dulu? Uh, pun tak tidak ada masalah. Sebabnya nanti kita akan masukkan dalam kuali kan? Betul. Betul. Kita nak tumis. Ha, jadi, ini pun sama maknanya persediaan untuk melakukan pengujian. Jadi, tak ada masalah sama ada A ataupun E. Oh, okay? Jadi, okay. cuma yang belakang tu mesti kena ikut prosedur lah. C, B dan juga D. D. Baik, okay. cikgu saya nak tanya lah, kan, mungkin ada murid yang terlebih rajin, yang <laughs> mana dia kalau dia kat situ hanya letakkan E, A, C, B dan D, tapi ada murid terlebih rajin, dia letakkan E, dia terus E itu apa, A itu apa, B itu apa boleh ke cikgu kalau hmm. mereka nak berikan jawapan sedemikian. Okey berbalik kepada arahan soalan kalau ha -ha. nampak dekat sini, urutan yang betul dengan menulis A B, C dan E dalam okay. Ruang jawapan. Jadi, di sini ini adalah ruang jawapan hmm. yang telah disediakan. Hmm. Jadi, jika murid menjawab di luar kawasan, hmm. itu man maknanya mungkin murid akan kehilangan markah. Sayanglah oh, lima markah. Okey. Okay. Baik. Okey, seterusnya. Silakan, Cikgu. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey, ini pula soalan berikut adalah pernyataan kerja menguji kefungsian fuse cartridge. Okey, uh -huh. sama macam saya kata tadi daripada A nak ke B. Okey, menggunakan meter pelbagai, tandakan right bagi pernyataan kerja yang betul dan pangkah bagi yang salah dalam petak yang disediakan. Okey. Okay. Jadi kita nampak kita baca dekat penyataan. Okey, bila dapat soalan macam ni, murid-murid mesti baca setiap penyataan dengan berhati-hati. Hmm. Okey. So kalau kita nampak dekat sini pertama sekali melaras Swiss pilihan pada kedudukan DCV. Okey, siapa nak bagi jawapan betul ke salah? Okey. Ada sesiapa? Alright, silakan. Okay. Siti. So, so, ah, uh, salah cikgu. Okey, salah. Okey, betul sebenarnya hmm. jawapan tu, tapi kenapa salah? Ha ah. Uh -oh. Hmm, sebab sebab dia dekat di uh, dekat dekat swiss pilihan dia dekat dekat yang dia punya apa dekat di CV tu kan? ah, masa awak dekat di CV ha. tu kan ah. Ha. Ha. di CV tu untuk ukur apa sebenarnya ha hmm. ukur ha. Tak Bet. apa. Ha, kalau salah pun tak apa kita belajar. Bateri. Bateri, ah, bateri. untuk ukur bateri betul. Terbaik, okay. Solihin. DCV adalah direct arus votan hmm. ataupun votan arus terus memang pengukuran untuk ukur bateri contohnya. Hmm. Okey, bagus Solihin. Seterusnya. Alright. Terima kasih Solihin. Okey, terima, okay. terima kasih Solihin. Meletakkan prok merah pada terminal positif dan prok hmm. hitam pada terminal negatif. Okey, siapa boleh bagi tahu jawapan? Okey. Aha mungkin Azkor boleh jawab soalan ini. boleh ke Azkor? Okay. Boleh. Jawapannya? Okay. Silakan. Uh, salah. Okey, jawapan dia adalah salah, betul. Tapi kenapa ya? Mm -hmm. Kenapa salah? Sebab Ah uh, ah. Prop, prop Terminal mia. positif dengan terminal negatif tu dia berkaitan dengan apa? Mm de berkaitan dengan karen uh, karen betul okey pengukuran apa tu b b ter bateri ha bateri okey bateri kan ada dua terminal positif dengan negatif jadi prop tu mesti kena sentuh Prop merah mesti sentuh positif Prop hitam mesti sentuh negatif okey okay. yang ketiga Melaraskan jarum penunjuk pada kedudukan kosong ohm dengan menyentuhkan kedua-dua prop. Jawapan betul ke salah? Siapa nak jawab? Hmm. Okey, Afi okay. Iskandar. Uh, betul juga jawapan saya. Okey, jawapan hmm. dia adalah betul. Okey, sebab tadi saya kata jarum penunjuk kedudukan kosong ohm kata kunci. Yep. Okay, Okey, bagus Iskandar. Okey, seterusnya okay. meletakkan kedua-dua prop pada setiap hujung fuse cartridge. Okey. Okey, Misal. Betul tu. Okey, betul. Okey, sebab sentuh kedua-dua prop setiap hujung fuse cartridge mana apabila kita nak lakukan pengujian. Okey. Akhir sekali, jika bacaan kosong ohm, maka fuse cartridge adalah dalam keadaan baik. Manakala tiada bacaan menunjukkan fuse cartridge dalam keadaan rosak. Betul ke hmm. tidak? Okey, siapa nak bagi jawapan? Solihin boleh Solihin? Okey, silakan okay. Solihin. Betul cikgu, betul. Okey, betul. Okey, betul. Okey, jika bacaan kosong ohm, maknanya tiada halangan, maka fuse cartridge adalah dalam keadaan baik. Macam saya kata tadi, kosong ohm, tiada halangan, arus boleh sampai ke sana. Baik. Okey, okay. kita pergi. Boleh teruskan? Silakan, Cikgu. Okey, kita pergi pada soalan seterusnya. Uh -huh. Rajah menunjukkan kerja menguji laras suhu. Berdasarkan uh -huh. rajah di atas, nyatakan langkah uh -huh. itu dalam uh -huh. ruang jawapan. Okey, langkah lima, langkah enam telah diberikan. Uh -huh. Okey, jadi di sini ada lima markah. Ini adalah soalan bahagian A ya? Okey, okay, jadi ingat balik semula prosedur yang saya telah ajar tadi. Okey. Prosedur yang pertama, siapa nak bagi jawapan? Mhm. Uh -huh. Okey, Afiq Iskandar. Araskan jarum penunjuk pada kedudukan infinity ego. Okey, bagus. Okey, okay, raskan jarum penunjuk pada kedudukan infinity. Yang kedua? Okey, Iskandar boleh sambung. Oh, Okey, ah, ah Mizal. Okey, okay, mizal. saya kasi Mizal laraskan suis pilihan kedudukan eh, pada kedudukan O. Okey, betul. Okey, laraskan suis pilihan pada kedudukan O. Yang ketiga, askor boleh? Ah, ha, askor dululah. Okey. Boleh, boleh. Sentuhkan pro merah dan pro hitam dan laraskan jarum penunjuk kepada kedudukan ohm. Okey, betul. Mm -hmm. Okey, betul. Okey, sentuhkan pro merah dan pro hitam, laraskan jarum penunjuk kepada kedudukan kosong ohm. Okey, Solin boleh bagi terus jawapan 4 dan 5. Sentuhkan pro merah dan pro hitam pada sembilan laras suhu okay. dan suhu bilik. Okey. Itu jawapan yang keempat, ke Empat. betul? perhatikan nah, jarum dari katakan masalah. Okey, betul. Okey, seterusnya adalah merendam berbuli perasa laras suhu ke dalam ais. ais. Okey. Ah, kenapa rendam dalam ais? Okey, kejap lagi saya sambung. Okey. Okay. Kita pergi kepada soalan contoh yang seterusnya. Uh -huh. Okey, kalau nampak dekat sini ada litar skematik. Okey. Raja menunjukkan litas skematik sistem kawalan unit penyaman udara tingkap yang mengalami masalah tidak sejuk. Okey, setelah diperiksa didapati pemampat tidak hidup walaupun kipas masih berfungsi. Okey, jadi kalau kita nampak dekat sini, kipas ini dalam keadaan baik. Tapi pemampat ni dalam keadaan rosak. Oh. Okey, jadi dekat sini berdasarkan situasi dalam rajah, lengkapkan senarai semak pemeriksaan komponen sistem kawalan bagi mengesan punca kerosakan. Okey. Jadi dekat sini kalau kita nampak dekat situ dia dah bagi jawapan fuse dalam keadaan baik. Hmm. Okey pemuat pemampat pun dalam keadaan baik. Jadi dekat sini kalau kita nampak arus elektrik akan bergerak daripada live okey kemudian dia akan pergi kepada sini. Okey dia akan pergi kepada pemampatlah untuk pastikan pemampat menyejukkan ruang itu. Hmm. Okey tapi arus elektrik tak sampai dekat sini. Jadi tak apakah rosak. yang rosak dekat situ? Ah, ah. ah. jadi uh, aku mana nak bagi jawapan ke? Ah saya. Ha ah, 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 saya tahu jawapan dia tapi mungkin kita bagi murid yang menjawab untuk soalan ini. ada sesiapa nak jawab? Ha ah, tadi cikgu okay. dia bagi clue dah sebenarnya. Ah betul. Hmm. Boleh siapa bagi jawapan kat saya? Okey. Okay. Ah, okay. Mizan, Mizan, silakan. Ah jawapan dia adalah laras suhu. Ah. Okey, laras suhu betul. Okey, lagi. Satu lagi? Ah. Geganti beban lampau. Okey, geganti beban lampau. Okey, murid jangan lupa tandakan pada kedudukan rosak. Sebab kat sini kita ada empat markah. Ada uh -huh. satu, dua, tiga dan empat. Oh, ya. Okey, kita terus ya. Okey. Okey, huraikan langkah kerja untuk mengesan kerosakan pada komponen sistem kawalan di A. Okey, uh -huh. dekat sini ada dua komponen yang rosak. Okey jadi dekat sini contoh kita ambil laras suhu. Okey, berbalik kepada komponen yang saya ajar tadi tu. Okey, prosedur kerja, langkah yang pertama. Okey, balik-balik itulah yang kita kena pegang. Langkah yang pertama, siapa boleh bagi jawapan? Okey, Aska silakan. Laraskan jarum penunjuk kepada kedudukan infinity. Okey, betul. Okey, laraskan jarum penunjuk pada kedudukan infinity. Yang kedua, Okey, Miftazal. Okey, tak Lepas punya solihin Eh? Ya? Laraskan suis pilihan pada kedudukan om. Okey, betul. Okey, laraskan suis pilihan pada kedudukan om bagus, Miftaz. seterusnya solihin. Sentuhkan pro merah dan pro hitam dan laraskan jarum penunjuk pada kedudukan kosong om. Okey, betul. Okey, sentuhkan pro merah dan pro hitam dan laraskan jarum penunjuk pada kedudukan kosong om. Okey, seterusnya. Afiq Iskandar. Okey Afif Iskandar. Sentuhkan perut merah dan perut hitam pada laras suhu, okay. okay, lara suhu dalam keadaan off, on dan berais. Okey. Okey dekat sini sentuhkan perut merah dan perut hitam pada laras suhu dalam keadaan off, on dan berais. Hmm. Okey. Akhir sekali Okey, solihin. Perhatikan jarum dan tekat bacaan jika infiniti rintangan terlalu besar. Ia menunjukkan ganti dua lampau tidak berfungsi dengan baik. Okey. Okey, oh. okay, perhatikan jarum dan rekodkan bacaan. Jika bacaan memenuhi tiga keadaan, laras suhu berada dalam keadaan baik. Okey, dekat sini banyak murid yang ramai murid yang keliru dengan uh -huh. uh, laras suhu sebenarnya. Okey, di sini saya dah simpulkan untuk kefahaman murid-murid. Okey, kalau kita nampak dekat sini keadaan, okey, ada tiga pengujian tadi kan? Hmm. Satu keadaan off, keadaan on, on. dan juga berais, betul? betul. Okey. Jika laras suhu yang sihat, hmm. okey, dalam keadaan off, nilai meter pelbagai mesti infinity. Oh, mesti infinity ya? Ya, yeah. kenapa? Sebab laras suhu bila keadaan off bila keadaan off, arus elektrik boleh lalu tak sebenarnya? Tidak boleh. Okey, tidak boleh. Okey, uh -huh. jadi kita mesti dapat bacaan infinity. Kalau kita dapat kosong ohm, maknanya boleh. Eh, maksudnya tak boleh lah juga. Ah, ha, tak boleh lah. Jadi laras itu oh. sihat ke tak? Hmm. Hmm, tak sihat. Okey. Jadi <laughs> laras itu dalam keadaan rosak. Okey. Okay. Seterusnya dalam keadaan on. Okey. Hmm. Dalam keadaan on, maksudnya suhu biasa, suhu bilik. Okey. Hmm kita settingkan laras suhu tu kepada takat sejuk yang kita nak. Okey, okay, jadi dekat sini laras suhu dia ada berbuli perasa kan? Okey, dia rasa-rasa eh tak sampai lagi sejuk ni. Hmm. Jadi se sifat dia dia membenarkan arus elektrik lalu ke tak? Membenarkan, okey, dia membenarkan arus elektrik lalu. Jadi dekat sini sepatutnya dapat nilai bacaan berapa? Ah. ah, dia membenarkan. Saya boleh lalu ke sana. Jadi berapa berapa rintangan kita? Ah, tu nak tahu berapa Cikgu? tu. Kosonglah. kosong lah okey kosong ohm okey okay. seterusnya dalam keadaan berais maksudnya uh -huh. suhu di dalam bilik itu telah mencapai takat yang yang pengguna nak uh -huh. okey contohnya kita dah settingkan 25 darjah Celsius kan okey maksudnya dah capai tahap sejuk itu uh -huh. jadi nilai meter pelbagai mesti dapat berapa siapa boleh bagi jawapan ha a uh. okey askor berapa Asko? MP. Infinity go. Okey, infinity. Maksudnya nilai rintangan yang terlampau tinggi. Jadi, bila laras suhu dan nilai meter pelbagai memenuhi ketiga-tiga nilai ini, mm -hmm. maka boleh kita bagi kesimpulan laras suhu dalam keadaan yang baik. Yang Okey. Okey. Itu sahaja saya rasa. Baik. Alright. Terima kasih, Cikgu. Ha, kita nak berhenti rehat sekali lagi selepas ini. Kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Yap yap masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik kita teruskan. Kita punya kelas kita bersama dengan Cikgu Faridah. Silakan. Okey. Okey, so kita sambung kepada sistem kawalan automatik. Okey, okay, dekat sini apa yang murid perlu tahu adalah yang pertama sekali adalah sensor. Okey, sensor, mm -hmm. apa itu sensor? Ia adalah pengesan atau penderia dalam sistem kawalan. Okey. Okay. Yang melibatkan elemen rintangan. Mm -hmm. Okey. Macam saya kata tadi lah, rintangan sama ada dia nak memenangkan arus elektrik lalu ataupun Tidak. dia nak ah ha, betul. Okey. Okay. Dan dipengaruhi oleh sama ada suhu, haba ataupun cahaya. Cahaya. Okey. Dekat sini apa yang murid perlu tahu adalah jenis sensor. Ada tiga uh -huh. jenis sensor. Okey, sensor yang pertama adalah sensor haba. Okey. Yang kedua adalah sensor cahaya. Dan uh -huh. yang ketiga adalah sensor permasa, Okey. Oh. Ah, Okey, dekat sini sensor haba biasanya terdapat di unit penyaman udara. Uh, tak kisahlah. Uh, mesti ada sensor. Okey. Okay. Uh, kalau sensor sen cahaya? Ah, sensor, ah. Cahaya, sensor cahaya ni biasanya dia akan berkait dengan cahaya. Kalau dalam persekitaran hidup kita, persekitaran hidup kan. <laughs> uh, ada tak yang rasa-rasanya dia melibatkan cahaya? Kalau kita standard adalah cikgu kan siang dan malam, malam. Ha, okey bila malam apa yang kalau dekat jalan biasanya oh lampu jalan tu dia terbuka di tiba ah macam mana boleh terbuka uh, sebab dia tengok cahaya oh dah gelap malam <tuk> dia buka lampu betul oh, yeah. sebab betul sensor ha. cahaya ni lah. Okay sensor cahaya ni apabila um, cahaya yang banyak dia akan rintangan dia akan meningkat Mm -hmm. Okey, tapi kalau cahaya semakin berkurang, rintangan dia pun akan berkurang. Mm -hmm. Itu sebabnya bila malam, mm -hmm. okey, cahaya kurang, jadi lampu tu akan menyala. Okey? Mm -hmm. Okey. Sensor pemasa pun samalah. Maksudnya kalau kita nak tetapkan contohnya penyaman udara itu, dia on daripada pukul 10 malam sampai pukul 6 pagi contohnya. Mm -hmm. Okey, kita pakai sensor pemasa. pemasa. Okey. Okey, okay, kita terus okey. Walau bagaimanapun murid-murid ada banyak lagi sebenarnya sensor-sensor yang murid perlu tahu dan murid perlu ingat simbol-simbol sensor. Okey, dekat sini yang mula-mula adalah sensor proximity. Okey, ini adalah rupa sensor proximity. Okey, sensor proximity ini dia adalah untuk mengesan objek. Okey, contohnya logam. Okey, ini adalah simbolnya. Jadi murid-murid mesti kena ingat bentuk ataupun uh, rupa simbol sensor proximity. Ah. Okey. Okey. Okey, seterusnya kita pergi kepada sensor magnet. Okey, ini adalah rupa sensor magnet. Okey. Okey, dan ini adalah simbol sensor magnet. Jadi kalau murid boleh nampak dekat sini uh -huh. ada perkataan magnet. Okey. Jadi dekat sini sensor magnet ni pun sebenarnya fungsi dia contoh macam dekat shopping mall ah katakan saya bawa cicu bukanlah saya ada benda yang yang belum dibayar okey okay. contohnya kita jalan kan ada Aa. benda tak bayar ni ah biasa ada bunyi tak Aa, ada cikgu tet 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 tu kan Aa, Aa, ataupun mizan cuba buat bunyi kalau kita beli barang tu terlupa nak bayar macam mana bunyi dia mizan ha. Macam mana bunyi dia? Atau bunyinya kalau barang tak tak dibayar? tak tahu nak bunyi. Tak tahu. Tak tahu. Sikit tak je. Pasti. Sikit je bunyi dia. Ah. Uh, ti. Ah, itu tu. Tit. je aku. Ti. Okey. Okey, uh. okay, bolehlah Mizal. Okey. Okey. Okey, jadi kena ingatlah simbol ni, okey. Seterusnya, uh -huh. okey, LDI perintang, perintang uh, perintang pekecahaya. -huh. Okey, ini adalah rupa dia dan ini adalah simbolnya. Jadi okay. murid kena ingat jugaklah. Okey. Yang keempat sensor suhu. Ini Baik. adalah rupa sensor suhu uh -huh. dan ini adalah simbol untuk sensor suhu. Okey. Okey, seterusnya adalah sensor tekanan. Uh -huh. Okey, ini adalah rupa sensor tekanan dan ini adalah simbol untuk sensor tekanan. Kalau nampak ada huruf P adalah mewakili pressure. Okey, okay. dalam bahasa Melayunya tekananlah okey. Kemudian yang keenam sensor pergerakan. Okey. Sensor pergerakan yang kita nampak dekat sini, uh -huh. ini adalah simbol untuk sensor pergerakan. Uh -huh. Okey. Boleh saya teruskan? Boleh cikgu. Okey, akhir sekali adalah sensor ultra uh -huh. Okey, yang ini adalah kalau kita nampak ada macam contoh muka macam speaker kan. Uh -huh. Okey, ini adalah dia punya simbol. Okey, Ag oh. agak macam complicated sikitlah. Biasanya digunakan di kapal. Okey, ah, okey, faham? Alright. Okay. Dan okay. akhir sekali seperti biasa pengujian, hmm. okey, macam saya cakaplah, langkah yang pertama laraskan jarum penunjuk pada kedudukan infinity, hmm. yang kedua laraskan suis pilihan pada kedudukan ohm, hmm. okey, yang ketiga sentuhkan probe merah dan probe hitam dan laraskan jarum penunjuk pada kedudukan kosong ah. ohm. Okey, okay. kemudian lakukan pelarasan sifar. Hmm. Okey. Yang keempat, sentuhkan prok merah dan prok hitam pada komponen yang hendak diuji. Uh -huh. Okey, akhir sekali adalah perhatikan jarum dan rekodkan bacaan. Uh -huh. Okey. So, dekat sini uh, yang penting penentuan nilai hasil uh -huh. pengujian adalah bergantung kepada komponen yang diuji. Diuji. Okey. Okey, baik. Boleh-boleh semua faham ya eh, apa yang cikgu terangkan tadi? Okey. Okey, diorang faham cikgu. Ha, kejap lagi kita tanya soalan dekat diorang. Eh? Oh, itulah. <laughs> Okeylah, kita nak berhenti rehat sekali lagi. Selepas ini, kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Jangan ke mana-mana. TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali lagi dalam sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga Cikgu Faridah kita. Baik, Cikgu. Yang ini Cikgu nak kongsikan apa pula dengan murid-murid di -murid luar sana. Silakan. Okey, so yang ini saya akan kongsikan contoh-contoh soalan berkaitan hmm. dengan sistem kawalan automatik. Okey, kita pergi terus. Okey, soalan yang pertama, soalan contoh yang pertama. Nyatakan dua jenis sensor. Okey. Ha, jadi, um, siapa nak bagi jawapan? Ya, yep. Mirza angkat tangan tadi. <laughs> Hu, cergas Mirza terbaiklah. Silakan. Okey, satu jawapan. Jawapannya jenis haba. Jenis? Jenis haba. Haba. Okey, jenis haba. Okey, betul. Satu lagi jawapan sebab dia dua markah, dua poin. Okey, Aksa. Yeah. Jenis cahaya. Okey, jenis Cahaya. Hmm. Okey, so jadi bila murid bagi dua jawapan ini, otomatik murid akan dapat dua markah. Baik. Okay. Cikgu, kalau dia nak mungkin letakkan tiga atau empat pilihan jawapan, bolehkah Cikgu? Boleh. Okey, contohlah ha. saya tanya Akmal kan. Ha. Akmal, Akmal nak dua biji durian ha. tapi saya bagi empat biji durian. Ya Allah, rezeki juga. Ah, Haa, kan. Ah, samalah macam ni. Okey, saya sangat menggalakkan murid-murid memberi ha. jawapan yang lebih. Tapi kalau boleh jawapan yang lebih tu biarlah betul. Okey. Okay. Okay, sebab, sebab uh -huh. bila kita bagi jawapan yang lebih itu menunjukkan pada saya lah pandangan uh -huh. saya sebagai seorang guru. Uh -huh. um, Kredibiliti seseorang pelajar tentang pengetahuan hmm. sangat besar. Jadi dekat sini kemungkinan akan memberikan um, apa ya tanggapan positif pemeriksa. Hmm. Ah ha, jadi bos, saya budak amat pandai budak betul, ni. Oh, betul betul betul. Macam oh, itulah cerita okay. dia. Alright. Okey <laughs> okay, kita pergi soalan. Okey jadi kat sini kalau ada uh, dua jenis sensor Uh, jenis sensor semua ada tiga. Hmm. Jadi kalau murid memberikan satu lagi jawapan jenis pemasa pun tak ada masalah. Tapi markah yang kita akan dapat tetap dua, dua markah. Hmm. Okey, kita pergi soalan seterusnya. Boleh cikgu. Okey. Okey, ini pula soalan contoh. Berikut adalah fungsi sensor hmm. okay, dalam kerja penyejukan dan penyamanan udara. Okey, di mana sensor A, okey, fungsi dia adalah untuk mengesan suhu persekitaran bilik. Okey, kemudian sensor B peka kepada cahaya sekeliling. Mm -hmm. Jadi soalan nyatakan jenis sensor itu. Okey, dua markah. Sensor A, siapa boleh bagi saya jawapan? Okey. Okey, Aksor. Silakan. Jenis haba. Okey, jenis haba. haba. Okey, betul sebab jenis haba dekat sini sensor A mengesan suhu. Jadi suhu ada berkaitan dengan haba. Okey. Mm -hmm. Sensor B. Siapa boleh bagi jawapan? Okey, Afiq lah. Afiq Iskandar. Jenis cahaya. Okey, jenis cahaya. Dah terang lagi bersuluh sebenarnya jawapan dekat situ kan. Jadi oh, jawapan baiklah. adalah jenis cahaya. Automatik murid akan mendapat dua Marka. markah. Okey. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Boleh cikgu. Okey, soalan seterusnya. Saya dah pesan dengan murid-murid. Mesti ingat simbol sensor Ah. Okey. Okey, jadi dekat sini nyatakan nama sensor bagi simbol berikut. Okey, jadi dekat sini kalau kita tengok simbol yang pertama. Ha, hmm. ah, macam mana tu? Okey, siapa boleh bagi jawapan? Okey. Okay. Okay. Mizal. Silakan. Sensor cahaya. Sensor cahaya katanya. Cahaya. Hmm. Yang pertama tu, betul Mizal? Mizal. Yang pertama tu yang pertama kan. tu. Ah, ha. tu. Jadi ah. Ha. Ha. Mifzal ha. Ha. So yang sebelah sana ha. tu kan ha. cikgu? Yang sebelah kiri tu. kan. Ha. Ha. sebelah kiri sekali. Ha, yang ada macam tanda right tu. Ah, ha. bentuk ha. right. Ha, pasti kat ha. betul-betul. Ni, yang ni eh ha. saya bulatkan ah ha. untuk pem. Bukan. Inilah su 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 sensor. Eh bukan. Su Sensor Su. Ah. ah. Okey. Ha. Ah. Oh mungkin ah ada kesilapan kat situ ah, tapi ada kesilapan sebenarnya adalah ke... kan? sensor Su. Ah, sensor Su betul. Ah, Okey, okay. maafkan saya. Tak, saya saya cikgu saya nak trick dia orang kan. Ha. Ah. <laughs> Okey, okay. seterusnya. Aha. Uh, simbol yang kedua M. Okay. Ha, ada simbol M. Ha. Ah. Okey. Okey. Askolani. ah. Uh -uh sensor pergerakan okay. sensor pergerakan betul sensor pergerakan okey uh -huh. m untuk movement okey okay. yang ketiga siapa boleh bagi jawapan okey solihin ni ah, panjang sikit jawapan dia tak silap ldr perintang cahaya okey ah. ldr perintang perintang peka Okay. Pekar cahaya. Okey, pekar cahaya. Okey, jadi dekat sini, daripada sekarang, kalau bolehlah, murid-murid okay, mm -hmm. untuk tingkatan lima, saya sangat-sangat menggalakkan, mm -hmm. kalau boleh tak kisah foto state ke ataupun lukis sendiri, Tampal dekat ruang yang mana murid selalu tengok. Contohnya, dekat tepi cermin, uh -huh. tepi katil. Lah, contohnya, okay? Supaya murid boleh mengingat daripada sekarang. Ya, okay. dan pastikan yang gambar pertama tu adalah sensor suhu. Ya, murid-murid? Okey, maafkan saya. Okey, tak apa okay. cikgu. Okey, <laughs> okay, okay. kita teruskan ya. Boleh, okay. silakan. Okey, soalan contoh seterusnya. Hmm. Okey, penyaman udara unit pisah anda tidak sejuk. Okey, hasil pemerhatian didapati sensor haba telah rosak. Okey, dan perlu diganti dengan yang baharu. Okey, huraikan langkah kerja memasang sensor haba tersebut empat uh -huh. markah. Jadi dekat sini bila murid tengok empat markah, murid perlu tahu mesti ada empat jawapan sekurang-kurangnya. Okey. Okey. Jadi dekat sini siapa-siapa boleh bagi saya langkah yang pertama untuk pengujian untuk uh, pemasangan ada sesiapa? Cantik Iskandar. Okay, silakan. Iskandar. Tanggalkan sambungan litar sensor pada unit penyaman udara. Okey, okay, betul. Okey, uh -huh. jadi kita kena buang yang rosak, kita nak pasang yang baru kan? Tanggalkan sambungan litar sensor pada unit penyaman udara. Okey. Seterusnya langkah yang kedua. Ah, ha, siapa siapa? Nak saya sebut Aha. nama ke? Solihin, terima kasih. Ha. Dia angkat tangan kan macam tu. Dia letak kat dagu tu. Angkat tangan lah kan? Ha. Okey, silakan. Pastikan sensor yang hendak dipasang betul dan sesuai. Okey, hmm? betul. Okey. Okay. Pastikan sensor yang hendak dipasang betul dan sesuai dengan hmm. sensor seperti yang dikehendaki. Sebab ya. sensor itu sendiri, dia ada spek dia sendiri. Okey, jadi kita kena pastikan yang samalah. Okey. Langkah yang ketiga. Okey, siapa nak bagi? Okey, langkah ketiga. Okay, Aa, nizal. Silakan, Mifzal. Uh, sambung sambungkan sensor, sensor. Okay, okay. sambungkan sensor pada litar dan kemaskan pada penyangkut sensor. Okey, betul. Okey, sambungkan sensor pada litar dan kemaskan pada penyangkut sensor. Okey, kalau ikutkan sebenarnya sensor ni dia hmm. duduk dekat kawasan sini. Okey, dan dia ada tempat untuk sensor tu bersangkut, bersangkut betul ke nak cakap? Ah, okay. Ah, dia ada dekat situ lah. Ah. Saya kata. Okay. Akhir sekali jawapan. okay. Ada lagi jawapan? Ha. Okay. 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 Uji Lita sama ada sensor berfungsi atau tidak? Okey, betul. Okey, uji lita sama ada sensor berfungsi ataupun tidak. tidak. Okey murid-murid kena ingat eh ya, okey ini satu lagi tips untuk untuk murid-murid menjawab soalan SPM mm -hmm. okey jika ada kerja pemasangan mesti diakhiri dengan pengujian okey jadi dekat sini kalau nampak jawapan yang saya bagi murid bagi uji litar sama ada sensor berfungsi ataupun tidak okey okay? mm -hmm. okay. okey boleh kita boleh, ke... boleh cikgu. <laughs> ha. Okey, seterusnya. Mungkin cikgu boleh terus berikan jawapan? Okey, yang ini ha. saya terus bagi jawapan ya. Yep. Sebenarnya ini adalah prosedur yang sama. Mm -hmm. Okey menunjukkan sensor haba yang perlu diuji untuk memastikan ianya dalam keadaan baik ataupun tidak. Okey, jadi dekat sini sensor haba dimisi dalam dua keadaan, suhu dah capai ataupun suhu belum capai. Oh. Kalau suhu dah mencapai, automatik dia akan memutuskan lita. Tapi kalau belum sampai, automatik dia harus menyambungkan lita tersebut. Uh -huh. Okey, jadi pengujian sama seperti yang saya ajar sebelum ni, laraskan jarum penunjuk pada kedudukan infinity. Okey, yang kedua laraskan suis pilihan pada kedudukan ohm. Okey, yang ketiga sentuhkan prop merah dan prop hitam dan laraskan jarum penunjuk pada kedudukan kosong ohm. Okey, seterusnya sentuhkan prop merah dan prop hitam pada penyambung sensor haba. Okey, bergantung kepada komponen yang hendak diuji. Okey, dan yang kelima perhatikan jarum penunjuk jika ada bacaan bermakna sensor haba mempunyai keterusan. Okey. Kemudian Masukkan sensor haba ataupun berbuli perasa dia ke dalam ais dan lakukan pengujian. Supaya kita nak pastikan sama ada nilai kita dapat infiniti ataupun tidak. Oh, ha, sebab okay. dah capai suhu, sepatutnya dia memutuskan lita. Betul? Ya. Yep. Okay. Akhir sekali, perhatikan jarum penunjuk. Jika tiada bacaan, bermakna sensor haba berfungsi dengan baik. Okey, okay, baik. Terima kasih, cikgu. Mungkin cikgu boleh berikan rumusan apa yang kita dah belajar untuk uh, surat kali ini, cikgu. Silakan. Okey, secara kesimpulannya, uh -huh. yang pertama, pastikan murid memahami fungsi setiap komponen sistem kawalan. Okey, kawalan manual dan juga kawalan automatik. Okey, dan yang kedua adalah murid perlu mengingat prosedur melakukan pengujian komponen sistem kawalan. Okey. Semua prosedur yang berkaitan dengan kerja amali, okey untuk pengetahuan Encik Akmal, pelajar-pelajar yep. um, MPV ini memang ada kerja-kerja amali. Hmm. Okey modul 5 sebenarnya. Jadi, dekat sini, murid-murid mesti akan melakukan uh, amali dan dekat sinilah aplikasi pengetahuan dilaksanakan. Oh. Ah. oh Okey. Okay. Baik. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Farida di atas okay. perkongsian tersebut dan juga murid-murid kita daripada SMK Kampar Perak. Baik, kita akan berhenti di sini, Cikgu. Allah okay. so, kita akan jumpa lagi. Saya, Akmal Nazri. Assalamualaikum. Stay safe. Bye-bye.